bersama dengan semua agensi-agensi di bawah kementerian saya. Tetapi apabila saya berbincang dengan beberapa doktor dan juga ahli kesihatan, mereka memaklumkan oleh kerana saya baru saja keluar daripada hospital sebab telah pun ada COVID-19. Jadi sebab itu mereka mengatakan saya dah ada antibody. Oleh kerana saya dah ada antibody, saya tak perlu ambil vaksin waktu ini. Maka sebab itu saya telah pun memilih frontliner Encik Ridwan ini mewakili KKM untuk menggantikan saya. Kerana saya merasakan bahawa biarlah frontliner dulu. Kalau saya ambil pun boleh. Tetapi ia hanya menjadi booster kepada antibody yang saya ada. Jadi saya mengizinkan frontliner untuk mengganti saya. Itulah yang telah keputusan yang telah pun saya buat. Dan saya ucap terima kasihlah kerana saya menerima awal daripada yang sepatutnya. Okay. Saya melihat hari ini ramai daripada pegawai saya apabila mereka main rasa sihat semuanya. Dato' Akhil, mereka ni saya tengok Dato' Akhil mewakili PDRM hari ini. Dato' Khairul mewakili Jabatan Immigration Malaysia. Azim Polis, Dato' Zubir daripada MMM, Dato' Nordin daripada penjara, PKSU saya mewakili Kementerian Dalam Negeri. Selepas 30 minit saya tengok mereka semua okey, insyaAllah. Jadi saya nasihatkan kepada semua, berdaftarlah dengan MySejahtera supaya dapat diberikan tarikh untuk mereka menerima dalam program imunisasi ini. Tarikhnya Kementerian Kesihatan yang akan menentukan. Jadi insyaAllah kalau semua dapat melindungi diri, jadi bolehlah kita menjalankan aktiviti seperti sebelum serangan COVID-19 dalam negara kita. InsyaAllah ini yang kita lakukan. Saya yakin bahawa kerajaan ini amat memberikan kepentingan kepada seluruh rakyat yang ada. Dan kalau kita semua dapat bekerjasama, insyaAllah kita akan berjaya menangani masalah pandemik yang hari ini mengacau bilau keadaan bukan hanya ekonomi tapi juga kesihatan kita dalam negara kita. Terima kasih.